Cik Wee nak share dengan you all. Okay, 4 kelebihan kenapa kita perlu menggunakan Facebook page. Okay, ramai ni sebenarnya yang tak tahu. Okay, yang pertama sekali, dia adalah unlimited follower. Maknanya kalau siapa-siapa yang nak like page kita, okay, unlimited, tak ada had. Melainkan kalau contoh, kalau kita gunakan FB untuk personal, dia hanya 5,000 saja yang dibenarkan untuk jadi follower kita. Okay, yang kedua, kita boleh tumpukan perhatian untuk posting jualan. Okay, so kebiasaannya kalau untuk page jual, page ni dia mau kepada jualan kita kepada halayak ramai lah. Okay, so yang ketiga, kita boleh monitor sendiri. Sebab apa? Apps untuk page ni ada. Okay, so bila you nak monitor sendiri, benda tu sangat senang. Dan orang lain pun boleh monitorkan untuk you. Maybe team you pun boleh juga. Sebab kita boleh letak bagi editor, kita boleh letak admin. Okay, so benda tu kita boleh monitor. Okay, dengan ramai orang pun boleh. Kita nak monitor sendiri pun tak ada masalah sebenarnya. Dan kalau kita buat posting, dia akan kita boleh schedulekan bila kita nak posting tu berlaku. Okey, yang keempat, kita kena faham yang lebih kemas dan dia tak cacau merebak. Okey, kita boleh allocate kan untuk yang berkaitan dengan business boleh masuk dekat dalam page, dan untuk berkaitan dengan personal, activity personal, boleh masukkan dekat dalam FB personal. Jadi itu sebenarnya kelebihan kalau you menggunakan FB page. Kalau ada sebarang pertanyaan, boleh raja-raja Cik B. Bye.